kenapa Kak Lisa dah lepas jurusan undang-undang tapi jadi pelakon pula? Sebenarnya bidang perundangan banyak membantu saya dalam bidang seni ini juga. Kita banyak belajar untuk jadi analytical, macam mana kita nak bertutur, nak baca kontrak. Kalau kita tak tahu jurusan apa nak belajar, adik boleh ambil jurusan yang berkaitan dengan pekerjaan impian anda. Ini jangan lupa untuk saksikan Kerjaya Impian di Astro Tutor TV SPM di saluran 603.